Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita belajar pendidikan Islam bersama Amar dan Ijad. Dengarkan 1, 2, 3. Tokoh ilmu Islam tingkatan 4 dan tingkatan 5. Nama Ijad. Amus. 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 Apa? Ahmad Muhammad Muslim. Musnad. Ahmad Muhammad. Ahmad Muhammad lah. Haa, ni lah. Bu? Usap. Bukhari. Tak punya apa. Sahih Al-Bukhari. Dia. Ghazali. Ihya Ulumuddin. Ya. Ihya Ulumuddin. Yang atas tu? Yang Fah. Apa? Abu Hanifah, Fiul Akbar, Faraid, Mamu, Malik, Muwatta, Suri, Syafi'i, Al-Um, Risalah. Senang. Oh, ISQ apa tu? ISQ, Ibn Sina, Konun Fitib, IKM, Ibn Khaldun, Al-Muqaddimah. SJAA Si Jamaluddin Al-Afghani. Al-Amalul Kamilah. STJ Si Tahir Jalaluddin Al-Imam. Si Muhammad Abdul Risalah Tauhid Hamka. Hamka banyak ya guys. Antaranya lukis. Antaranya tenggelamnya kapal Van de Wijk, Laila Majnun, Mandi Cahaya di tanah? Mandi Cahaya Matahari. Mandi Cahaya di Tanah Suci eh? Ya. Menanti apa? Nanti beduk berbunyi. Menunggu beduk berbunyi. Okey. Imam Abu Hanifah, nama sebenar Nu'man bin Sabir. Lahir di Kufah, orang Parsi wafat di dalam penjara. Imam Abu Hanifah suka memuliakan ilmu, kuat beribadah, pemurah dan juga penyayang pada semua orang. Tidak terpengaruh pada dada-dada. Abu Hanifah pengasas semangat Hanafi, tersebar luas di Asia dan